something. What you want? You nak gaduh dengan saya? Ini time. Tanya saja. Kita datang aja. Duduk. Fuck you. Kadap ini kurang ajar. Fuck you. What something? What you want? You nak gaduh dengan saya? What? Tanya saja. Kurang ajar. Ya? Tanya saja. Fuck you. You nak gaduh dengan saya? What? Kurang ajar. Ya? What you want? Kurang ajar. Ya? Something. What? Fuck you. Something. You nak gaduh dengan saya? Ini time. Fuck you. Something. Tanya saja. Tarik balik. Fuck you.